Selamat sejahtera murid-murid. Apa khabar? Cikgu berharap murid-murid dalam keadaan yang sihat. Tin itu kemek kerana permukaan tin ditolak dengan kuat. Kekuatan yang digunakan itu dikatakan daya. Tolakkan dan tarikan adalah daya. Apabila kita menolak atau menarik sesuatu benda, kita telah menggunakan daya. Tindakan daya tolakan dapat menggerak atau mengubah bentuk sesuatu objek. Daya menolak boleh mengubah arah gerakan sesuatu objek. Tindakan daya tarikan boleh menggerak, menghenti atau mengubah keadaan sesuatu objek.
Tahukah anda bahawa dalam kebanyakan tindakan, daya tolakan dan tarikan digunakan serentak. Tolakan dan tarikan bertindak pada arah yang bertentangan. Misalnya, semasa menggunakan brek untuk menghentikan basikal, daya tarikan brek di tangan akan bertindak dengan menolak brek untuk mencengkam tayar basikal belakang untuk menghentikan basikal itu. Anda perlu tahu bahawa daya boleh menyebabkan perubahan bentuk objek. Misalnya, plastisin boleh diuli dan direka bentuk menjadi pelbagai rupa. Selain mengubah bentuk, daya juga menyebabkan perubahan gerakan. Contohnya, bola yang pegun atau tidak bergerak boleh digerakkan dengan menolak bola itu. Kesan-kesan daya ialah daya boleh menggerakkan objek yang pegun. Daya boleh mengubah kelajuan objek yang bergerak. Daya boleh mengubah arah objek yang bergerak. Daya boleh menghentikan gerakan objek. Cikgu berharap di akhir pembelajaran ini, murid-murid dapat memahami kesan-kesan daya dalam kehidupan. Sehingga kita berjumpa lagi. Selamat belajar.